Assalamualaikum, kembali kita ke Perform Podcast edisi Fitmas, pencegahan keuzuran dan fit sepanjang hayat Hari ini kita akan membincangkan seber sedikit isu yang agak kritikal juga dalam negara kita Mungkin saya boleh ceritakan sikit background berkenaan kenapa isu ini sangat penting Basically Malaysia bakal menjadi negara Uh, aging nation lah by 2030 uh, di mana masuk 15% daripada negara kita populasi negara kita uh, umur lebih daripada 60 tahun ke atas dan kajian daripada World Bank group 2020 serta National Health Mobility Survey 2015 menyatakan walaupun um, kita ada warga emas yang makin aging population tetapi tidak semuanya um, mengalami penuaan yang sihat dan beban ekonomi penggunaan penjagaan kesihatan dianggarkan sebanyak 3.8 bilion pada tahun 2014 dan 21 bilion ataupun 1.08% daripada KDNK menjelang tahun 2040. Oleh itu pada hari ini kita ada dua tetamu khas yang akan mengupaskan isu ini berkenaan penuaan sihat atau healthy aging ...dan secara spesifiknya pencegahan frailty atau keuzuran di kalangan warga emas. Uh, tetamu kita yang pertama Dr. Nur Hazana, uh, pakar perubatan keluarga, family medicine specialist... ...daripada Klinik Kesihatan Pandemaran, Pejabat Kesihatan Daerah Kelang. Terima kasih Dr. Nur Hazana kerana datang. Dan kedua adalah Puan Zulaika daripada Kelab Warga Emas, Klinik Kesihatan Kapal, juga uh, di bawah... Pejabat Kesihatan Daerah Kelang Terima kasih kerana hadir Pak Zulaika Ya yes, yes, yes. <laughs> saya Sihat? Sihat Alhamdulillah <laughs> Okey baik Jadi mungkin mungkin kita tanya sendirilah daripada uh, Dr. Nur Hazana Boleh Dr. Cik perkenalkan diri sedikit um, background uh, dan um, tugasan doktor di klinik uh, kesihatan uh, Pandamaran uh, dan mungkin secara keseluruhan lah untuk uh, warga emas mm. Baik, terima kasih Dr. Munawar, terima kasih juga lah kepada ISN kerana menjemput dan beri peluang kepada kami untuk uh, share pengalaman ya, dan berkongsi apa yang uh, especially untuk uh, perkhidmatan uh, penjagaan kesihatan warga emas. Saya uh, bertugas uh, di uh, Klinik Kesihatan Pandamaran sebagai pakar perbuatan keluarga dan uh, saya punya uh, sub kepakaran adalah di dalam geriatrics in primary care dan um, kita kami punya role ni lebih kepada pencegahanlah ya pencegahan mempromosikan kesihatan dan um, di samping kami uh, di klinik kesihatan ada juga menyediakan pematatan uh, kesihatan yang lain uh, seperti pesakit luar ya dan uh, penjagaan apa ni uh, maternal child health uh, dan um, penjagaan kesihatan warga emas ni adalah expanded scope ya uh, salah satu uh, program perkhidmatan expanded scope uh, maksudnya program lanjutan yang ada di klinik kesihatan uh, yang mana kita katakan dia adalah um, uh, program uh, khas lanjutan ya untuk um, menjaga kesihatan uh, warga emas yang berusia 60 tahun dan ke atas kami di klinik kesihatan selain daripada um, sebenarnya kami ada banyak program lain uh, di mana kami juga menyediakan perkhidmatan um, uh, pesakit luar ya. Lepas tu uh, penjagaan maternal child health care dan uh, juga ada penyakit-penyakit kronik seperti seperti darah tinggi, kencing manis ya dan vaksinasi um, vaccination dan sebagainya. Jadi um, semua orang dah tahu yang mana um, negara kita akan menuju ke arah negara tua by 2035 ya yeah. dan uh, pada masa itu um, akan banyak cabaran lah, ya yeah, yang yang akan berlaku uh, dan um, ini akan memberi impak yang besar pada negara kita cuma saya nak tekankan role saya uh, sebagai uh, pakar perubatan keluarga di klinik kesihatan adalah lebih kepada uh, pencegahan ya yeah. pencegahan uh, dan um, uh, cuba mengenal pasti membuat saringan dan sebagainya ya dan memproseskan kesihatan warga emas. Um, maksud saya di sini kalau kita dapat kenal pasti diagnos uh, diagnosis uh, warga emas yang ada masalah, kita cuba rawat di klinik kesihatan dan kalau uh, masalah itu agak kompleks dan complicated lah maksudnya kita tak ada ubatan di klinik kesihatan, hmm. jadi kita akan rujuklah ke hospital pakar. Okey. kasih, uh. doktor. Um, doktor pun tak ada bincang ada mention tadi dan um, kita pun ada bincang tadi sebelum program uh, Puan Zulaika ni seorang yang sangat aktif mm -hmm. uh, dan itulah saya pun tadi tanya juga Puan Zulaika ni uh, Dr. Azana invite warga mas tapi itulah nak tahu umur berapa uh, selalu orang muda perempuan dia susah nak beritahu umur uh, tapi saya tanya uh, Puan Zulaika dia cakap senang <laughs> direct <laughs> boleh cerita sikit uh, mengenai apa uh, Disney mm. sebelum saya mm. bismillahirrahmanirrahim sebelum saya teruskan saya terima kasih kepada puan Zana yang Dr. Menawar yang menawarkan saya ibarat ada di sini. Mm. Terima kasih banyak. Assalamualaikum kepada semua. <coughs> saya perkenalkan diri saya dulu. Nama saya Puan Zulaika Marikan. Saya berasal anak uh, di Kapar. Memang saya anak jati Kapar. Mm. Uh, kalau di Kapar tu saya dah 70 tahun umur saya sekarang ni. Tapi mm. saya pernah juga merantau selepas saya kahwin. Saya berhijrah ke KL. Kemudian mm. saya balik-balik ke Kapar, saya buka taska. Mm. Bila saya buka taska Tidur dalam rumah lah Dengan anak-anak Apa semua hmm. kan Kiranya Bangkit Duduk Apa semua kan Kita non-stop kan Kalau jadi hmm. taska ni Orang tahulah hmm. Berpusing 360 darjah Jadi Badan kita bergerak Tak payah exercise Menongging Tiarap Semua cukup <laughs> Jadi orang yang tahu je Yang bela taska Tapi so far sekarang ni Kalau kita nak condemn Dengan taska sekarang Memang jauh lah Bezanya kan Dia orang banyak pakai pembantu Saya hmm. cuma dua orang je Pembantu hmm. uh, Untuk clean Tapi yang Main dia uh, servis Semua saya yang buat Uh, untuk pengajar jadi selama tu saya ada 5 orang anak 4 hmm. orang dah graduate dah bekerja pun seorang baru aja graduate hmm. sebab uh, jarak umur tu jauh yang hmm. nombor 4 dengan nombor 5 dekat 10 tahun hmm. uh, jadi yang ni baru 24 masuk 25 kan baru je graduate jadi saya tinggal sekarang ni saya single mother hmm Uh, saya suka bercucuk tanam Itulah dia rutin harian saya Keliling hmm. rumah saya Apa yang saya tanam saya sayur kampung Lepas hmm. tu dapat income juga kan Jadi dari situ Kita selalu berpeluh kan Tak payah nak exercise Nak berlari uh, Jadi kalau kita tengok lah Macam kita dah single mother ni Semua kerja kita kena buat uh, Orang kata daripada manager Sampai ke kuli Semua kita buat Lepas tu cara-cara hmm. macam memperbaiki alat-alat elektrik, apa pun kita kena belajar. Hmm. Sebab kalau kita nak hantar servis, sekali panggil RM50 kan. Jadi hmm. kalau kita buat sendiri, jimat sikit kos. Hmm. Jadi semua tu saya buat sendiri, apa semua. Jadi memang non-stop lah kat rumah tu ada je kerja, tak reti nak duduk diam. Ada je kerja nak buat itu, nak buat ini, lepas luar kat dalam. Kita duduk rumah kampung kan, hmm. kalau rumah teres ni mungkin terhad kan. Kat luar tu ada je nak buat tanam. Bu tapi benda-benda tu datangkan hasil Bukannya tak datang hasil Kita boleh jual balik kan Jadi seronoklah dengan peluh kita yang keluar Apa semua Memang kita rasa fresh lah ha, Tapi memandangkan Bila umur saya dah lanjut Saya tahulah berhati-hati Macam dalam rumah kita cakap Jaga keselamatan macam mandi saya memang sediakan kerusi dalam bilik air. Hmm. Saya tak mandi terus saja macam tu tak boleh bahaya sebab kita warga emas ni kadang-kadang masuk kita rasa lain sikit kan. Kita dah tahu faktor umur kita bukan budak-budak lagi kan. Mandi terus curah terus pasang shower tak boleh. Kita kena relax uh, sekejap duk-duk pusing-pusing goyang-goyang badan hmm. baru kita boleh mandi. Hmm. Uh, nak nak set, kita punya emosi badan tu kita hmm. kena stabilkan dulu. Uh, dan dan pun juga uh, terlibat dengan kelab warga emas ya. uh, apa tu kelab warga, warga, ya? warga, warga emas kelab warga emas apa tu kelab warga emas kelab warga emas apa dia tadi soalannya apa apa tu kelab warga emas apa dia... Kelab uh, warga emas tu apa? Uh, apa dia? Kelab uh, warga emas tu... Kelab warga emas ni... Dia mengumpulkan semua warga emas... Untuk buat aktiviti lah... Di klinik... Kalau macam di klinik kenapa... Kita kumpulkan warga emas... Untuk buat aktiviti warga emas... Uh, senaman... Uh, bersosial... Uh, macam tu lah ada... Uh, Cek-cek kesihatan... Uh, darah tinggi, kenyamanis apa semua... Untuk kesihatan dia... Laginya memang di... Setiap kali kita datang dia akan cek uh, darah tinggi ke macam mana semua kan mm. untuk BP kita, untuk kesihatan kita lah macam tu lah mm. selalunya. Mm. Tapi sebelum kita mula memang kita digalakkan uh, ada senaman aerobik kan. Mm. Uh, lepas senaman baru kita cek-cek uh, buat saringan lah untuk... Mm. Uh, Asik. So Dr. Azana, dari klinik kesihatan pandemaran yeah. uh, Jadi uh, setiap KK kesihatan memang ada kelab warga emas Kebanyakan uh, klinik kesihatan uh, di Malaysia ni memang ada kelab warga emas uh, Cuma uh, ada yang aktif ada yang tak aktif lah Jadi uh, untuk di uh, uh, bawah Kelang, daerah Kelang ada dua kelab warga emas yang aktif Dan uh, samping itu sebenarnya kelab warga emas ni dia adalah satu platform Di mana untuk warga emas itu menjalankan aktiviti di bawah uh, Kementerian Kesihatan Malaysia Uh, sebenarnya ni lebih kepada um objektif ya kelab uh, warga emas ni actually lebih kepada mempromosikan kesihatan warga emas bukan saja untuk warga emas tapi juga untuk penjaga warga emas um sebenarnya um untuk um uh, program aktiviti kesihatan ni um untuk social activity lah kita panggil kan um, ada juga di bawah uh, kementerian wanita yang itu kalau anda uh, mungkin uh, pres, dah banyak dengar ya pusat aktiviti warga emas atau pawai yang itu di bawah kementerian wanita. Jadi ke, um, uh, dua kelab ataupun pers, uh, persatuan ni dia lebih kurang sama dia punya objektifnya uh, cuma uh, um, dia lain Indo. <laughs> Okey, okay. cuma apa yang ni um, ada juga some of my um, uh, peserta kelab warga emas ada juga yang join power Daripada power pun ada join kelab warga emas sebab dia ada multiple head. Yang ini is actually cara macam mana dia orang nak beraktiviti, nak bersosial and then kita penuhkan um, dalam apa tu um, uh, aktiviti kelab warga emas antaranya yeah, um, senaman senaman warga emas lepas tu ada ceramah eh yang berkaitan dengan warga emas apa-apa masalah isu yang berkaitan dengan warga emas kita tak fokus pada kesihatan saja mm -hmm. uh, kita kadang-kadang uh, kita cerita pasal uh, apa ni scam kan sekarang ni kan warga emas uh, selalu jadi bangsa scam jadi benda-benda uh, yang isu-isu uh, yang berkaitan sekitar warga emas kita masukkan dalam uh, program kelab uh, kelab warga emas ni dan uh, of course uh, pemakanan sihat ya yeah. dan uh, daripada situ kita juga galakkan mereka ya yeah, uh, untuk buat aktiviti kesukanan relawanan. Uh, ini adalah salah satu uh, cara macam mana mereka nak lebih aktif uh, dan uh, supaya mereka tak rasa stressing, tak rasa sendiri sebab kalau kita tahu salah satu daripada isu remaja jangan rasa alone, lundi. Uh, we call it emptiness syndrome ya yeah? sebab ah uh, emptiness syndrome ni um actually uh, mereka ni rasa lonely rasa kesorangan sebab mungkin kehilangan pasangan ya yeah? mungkin uh, kehilangan anak ataupun keluarga yang disayangi ataupun kawan rapat dan sebagainya yang menyebabkan dia rasa mungkin nak ada sampai yang depression ya yeah? uh, berlaku kemurungan tapi uh, mungkin dengan uh, kalau kemurungan tu ada yang dapat patah balik kalau tak dapat patah balik tu yang kita kita rasa yes kita harap dengan ada uh, aktiviti ni jadi bila ada kawan-kawan ajak kan hmm. mungkin akan boleh uh, improve lah uh. so itu lebih kepada psikologi dan sosial lah uh. okey yeah So, um, ada banyak kat situ yeah. uh, yang Dr. Hazana ada cerita Mungkin hmm. okay, lepas ni next slot kita akan cerita lebih banyak lagi Okay, kita akan kembali selepas ni Okay, kembali kita kepada um, slot kedua Perform Podcast Edisi uh, atau episod Fitmas Elak keuzuran dan fit sepanjang hayat uh, Dr. Hazana tadi ada cerita sedikit berkenaan apa saya boleh simpulkan um, mungkin ah uh, um nak cakap sindrom ke simptom ke warga emas uh, mungkin Dr Hazana boleh ceritakan sedikit tadi Dr Hazana uh, ada sebut sedikit macam bila war, uh, bila mungkin berusia ada masalah um, emptiness uh, ada yang tadi kita ada bincang sedikit uh, sebelum program ni berkenaan ada lupa-lupa ataupun nyanyuk mungkin Dr Hazana boleh cerita sedikit dan mungkin boleh tambah um untuk ini simptom-simptom ni tapi apakah cara bagi untuk penuaan sihat ataupun healthy aging ni? Ah uh, okay. uh, so baik saya rasa saya mula daripada uh, antara perubahan uh, hmm. fisiologilah hmm. ya uh, yang berlaku untuk warga emas uh, mungkin kita boleh bagikan pada aspek fizikal tubuh badan lah yang tu daripada head to toe ya. Mm. Kalau itu yang kita nampak lah maksudnya rambut semakin berubah, mata mm. makin kabur mm. kan berubah saya berubah <laughs> Okey <laughs> okay, mungkin warna kot tu <laughs> okay. Jadi telinga makin tak dengar mm. kan And then uh, gigi makin mm. kurang ya eh? uh, Kita panggil edentulus Edentulus uh, maksudnya gigi dah makin tak ada Bagus kalau umur 60 tahun gigi yang sepatutnya ada adalah lebih kurang 20 batang. itu nak mm -hmm. menunjukkan dia punya um, uh, two fit hadaman. lah fizikal dia punya mm. tu okey bagus tak ada masalah malnutrition. Mm -hmm. uh, dan um, satu lagi berkaitan dengan Yelah kalau kita tengok uh, tekanan darah ya mm. dia akan berlaku kita kata perubahan yang mendadak contoh bila dia baring, duduk ya dan tiba-tiba berdiri dia mm. boleh menyebabkan dan darah drop cepat ya. Hmm. Itu kita panggil postural hypotension yang menyebabkan hmm. uh, warga emas boleh pening, pusing dan ada risiko untuk jatuh. Hmm. Boleh Dekis pengsan. Tu. Boleh pengsan ya hmm. disebabkan itu. And then of course uh, kalau kita ada masalah penghadaman pun boleh berlaku untuk warga emas ya. Dan um, untuk sendi ya, mereka hmm. selalu masalah sendi kanlah. Hmm. Lalu common masalah sendi lututlah ya, sendi lutut dan um ada apa tu uh, berlaku yang paling ketara warga emas ya yeah, bila mereka semakin meningkat usia uh, dia punya apa tu uh, lower limbs uh, kekuatan lower limb dia makin uh, berkurangan dia tak hmm. kuat uh, lower limb weakness ya yeah. hmm. uh, dia mungkin sebab orang kurang berjalan dan sebagainya hmm. uh, ataupun mungkin kurang aktiviti dan sebagainya hmm. dan of course um kalau kita tengok daripada segi penyakit kronik ya yeah, warga emas bila makin berusia um dia akan dapat satu penyakit tiga serangkai lah kencing manis darah tinggi jantung macam-macam uh, kan hmm. and then dengan masalah mental if have kan hmm. and then uh, itu kalau kita tengok daripada segi fizikal and then psikologi tadi kita dah hmm. sentuh and satu lagi kita nak cerita pasal social kan hmm. uh, so social tu mungkin yalah perubahan selalunya berlaku adalah uh, masalah kewangan sebab pada masa tu warga emas ya dia orang dah pencen yang bekerja dengan kerajaan ataupun uh, dengan swasta dan sebagainya dia pencen mungkin uh, hilang uh, sumber kewangan tetap kan uh, jadi um, itu pun uh, dengan um, apa uh, hilang peranan sebagai ketua keluarga dan sebagainya bila ada berlaku perubahan benda-benda yang ni boleh menyebabkan uh, warga emas ni um, semakin rasa pinam peranan dan kadang-kadang oh. ada rasa depression murung ya? oh. dia orang tak boleh nak handle oh. uh, dan waktu tu mungkin berlaku dengan scammer dan sebagainya banyak berlakulah yang ini antara uh, perkara yang uh, yang selalu berlaku pada warga emas uh, dan um, bila uh, ada perubahan-perubahan yang kita cakap tadi ya yeah? perubahan fizikal uh, emosi dia sosial dia ni uh, jadi menyebabkan warga emas tu uh, lebih terdedah kepada hmm. uh, yalah um, vulnerable group we can say that ya yeah? hmm. vulnerable group jadi um, that's why um, uh, kami lah daripada uh, bahagian kesihatan lah Especially hmm. kita cubalah um, uh, bagi tahu and then macam mana nak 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 handle kan macam kalau ada masalah kesihatan ah uh, pergilah kat klinik kesihatan buat follow up uh, jangan makan ubat luar kan tanpa uh, ada doktor punya uh, nasihat kan and then kalau ada masalah apa ni uh, kita kata um, macam tadi rasa londi dan sebagainya jumpalah kawan kan uh, tu yang saya rasa em um, warga emas ni isu besar dia selalu orang ingat fokus pada kesihatan kan tapi sebenarnya Warga emas ni sangat kompleks, sangat dynamic dan sangat heterogeneous. Dia punya masalah pun berbeza-beza setiap orang, kan? Dan um apa yang saya nak cakap kat sini, um uh, masalah kesihatan dan sosial sangat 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 uh, kita kata um, pentinglah uh, dalam uh, warga emas dan kami daripada bahagian kesihatan kena uh, ambil tahulah dan kalau nak merawat kena secara holistik. Ha. Kan Puan Zulaika boleh cerita sikit pengalaman. Uh, Dr. Zana awal tadi cakap Puan Zulaika ni salah seorang pesakit. Dr. Zana ke macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Saya kebetulan saya memang pesakit di klinik kesihatan kapal lah saya hmm. buat rawatan. Hmm. Kebetulan saya ada anak tentera, saya pergi ke rawatan di Tengku Mizan. Hmm. Setiap penyakit kita ni bukan penyakit yang kronik lah. Hmm. Saya nak lebih elok lagi kesihatan hmm. saya, saya try lah mana-mana hospital. Hmm. Kebetulan macam di Tengku Mizan saya dapat layanan istimewa hmm. kan. Hmm. Jadi saya try di sana. Saya ni kalau ikutkan dulu saya pernah rawat payudara kan. Hmm. Payudara saya pernah hmm. orang kata nak kata cancer tak apa tak tahulah ada something hmm. dia hmm. macam bisul hmm. dia dah operate dah buang semua so, tapi rakan-rakan yang sebaya, se, seangkatan saya yang buat operation tu ramai yang dah meninggal. Hmm. Saya Asin. punya Alhamdulillah sampai hari ni saya masih Alhamdulillah Allah Asin. bagi saya masih ada di sini nya saya punya kering. Selepas operasi saya punya tak ada berair, tak ada mm. sebab air tu yang kuman tu kan kalau kalah saya doktor lebih mm. faham kan sebab air tu yang jadi kuman, yang jadi merebak yang dia boleh menyebabkan kematian apa semua. Uh, tapi tu, uh, um, macam Dr. Zana tadi ada cerita um, pasal uh, berkenaan dengan sim, simptom ataupun keadaan warga emas lah mm -hmm. Ada yang masalah fizikal, mm -hmm. masalah emosi, mm -hmm. sosial uh, tapi Mengenali Puan Zulaikah tadi pun kita berbual, so, hmm. Zulaikah ni seorang yang sangat aktif, ah, betul. Uh, boleh Saya... tak cerita sikit tips-tips tu, ah. uh, macam mana boleh aktif sangat aktif sah. dan sebenarnya duduk seorang juga kan Duduk seorang tapi otak tu sentiasa nak buat apa, nak buat lepas ni nak buat apa, nak ajak kawan apa, nak buat apa, lepas tu ajak lah fikir kita buat kelas kemas, masak-masak, apa macam tu lah lama-lama bila ada kelas mengaji kita berkumpul ah ha, jom kita buat macam ni jom kita pergi sini jom kita melawat lawatan lama-lama ha, benda tu makin jadi besar jadi besar kan hmm. daripada kita pergi ha, macam tempat-tempat yang dekat macam kilang roti ke apa lama-lama berjauh jauh Dah hmm. orang kata sekarang ni dah sampai ke haunyai, dah sampai ke mana kan kita. Hmm. Ha, hmm. Jadi lebih seronok lah daripada kita melebarkan sayap daripada satu kereta, hmm. dah jadi satu van, lama-lama jadi satu bas. Oh sekarang <laughs> ni satu bas lah? Haa siap, satu, satu bas. bas. Ha, ha. Saya baru balik dari Taman Loh dan baru balik dari Kemara Barakah bersama Ustaz Kazim. Hmm. Ha, bukanlah kita nak membangga diri. Kalau tempat Ustaz Kazim saya bawa orang, kalau orang tengok dengan usia saya yang ada sekarang, hmm. 128 kali. Saya bawa dalam kawasan Lebah, Kelang saja. Mm. Tak kira lah daripada selat, selat Kelang ke Kampung Jawa ke mana. Mm. Semua tu banyak saya punya klien. Mm. Orang kata kalau nak kata kat Kapar ni saya pula kat, kat luar pun mungkin orang kenal saya, saya bukan artis. Tapi saya tak kenal orang, orang kenal saya. Mm. <laughs> ha, dia. Jadi memang merata lah saya bawa. Mm. Macam mm. sampai ke Banting, daerah Banting tu lah. Lempit, Sejangkang, mm. Sungai Kelambu. Yang hmm. ni yang nak pergi ke Madak 24 bulan Orang Sungai Kelambu hmm. Uh, satu satu karya masjid Imam Bilal semua ikut So ni yang Dr. Hazana mention Penglibatan sosial lah Ah, penglibatan sosial. sosial Jadi Dalam. kita bawa dia orang Jumpa kawan Kita hmm. pergi tempat Macam kita duduk di rumah Macam boring kan hmm. Saya sik tengok dinding yang sama hmm. je kan Jadi kita keluar Berkawan Berborak Dapat kawan baru ni ha, kata Eh kau macam, macam ni Daripada masakan Kita bertukar-tukar resepi Cara kan? masak hmm. orang Jawa lain hmm. Orang Melayu hmm. lain hmm. Orang Minang lain Kan ha, Macam semalam ikan patin Walaupun kita tak pernah ikan patin Ha, masak tanpoyak. Hmm. Bukan semua orang selangor pandai masak hmm. macam tu kan. Jadi kita bertukar-tukar macam tu. Idea tu kita fresh saja kan. Jadi hmm. bila kita balik kita macam dream tu. Eh bestnya macam ni, macam ni. Jadi otak kita tu berjalan, minda kita hmm. tu dia macam refresh lah kan. Jadi hmm. seronok. Bila nak hmm. tidur tengah ayah-ayah seronok, tiba-tiba dah lelap. Hmm. Ha, tak adalah macam boring ke apa. Hmm. Saya tapi pengalaman saya, saya tinggal seorang sejak saya tinggal. Kawan saya radio. radio Kalau apa? saya nak tidur, radio memang ada sebelah tu on 24 hours sampai hmm. pagi bila kita jaga radio tu kadang berita kadang ada dia bagi maklumat jadi memang kita sentiasa kena dengar juga hal was masa tak boleh nak duduk macam kayu tak boleh ya. memang I kita see. kena hal, -hal semasa masa berita wajib dengar Perkembangan semasa kena ambil tahu Baru kita punya otak tu berkembang Kalau kita dalam rumah je kita tahu masak, goreng, makan, tidur tak. Hmm. Jadi tak tak dapat apa kan hmm. Aa, Kita kena juga orang kata bersosial tu maknanya jiran-jiran, hmm. berkawan Kalau petang-petang keluar sikit eh nak buat apa nak... Kita kena bertanya bukan kita hmm. datang membawang tidak orang kata Saja seronok-seronok bersantai-santai macam tu Okey <coughs> Jadi pengalaman saya lah Baik-baik yang um, So <laughs> kalau Doktor Hazana masukkan tadi itu simptom-simptom bukan simptom lah, tapi mau kepada mm, condition mm, atau yeah. um, apa untuk uh, warga emas kan. Mm. So mungkin lepas ni kita boleh cerita sedikit uh, apa yang kita namakan dengan keuzuran yeah. atau frailty yeah. yang um, kita rasa itulah menjadi mungkin culprit lah untuk semua masalah ni dan juga macam untuk pencegahan dia. Mm. Okey, dan uh, kita kembali selepas ini. Perform podcast edisi atau episod Fitmas elak keuzuran dan fit sepanjang hayat. Sebenarnya Fitmas uh, ataupun kita namakan gaya hidup sihat usia emas sebenarnya suatu program uh, inisiatif um, Institut Sukan Negara dalam pencegahan keuzuran di mana M um, tiga komponen uh, iaitu M tu pemakanan sihat A ini kekal aktif dan s itu penglibatan sosial. Banyak tadi kita cerita tadi berkenaan penglibatan sosial. Mungkin uh, Dr. Hazanah uh, kita boleh ke, ke belakang sedikit. Uh, ap, boleh Dr cerita sikit apa tu frailty atau keuzuran uh, dan kenapa ia sangat penting kita tahu dan sebenarnya sangat penting yang kita tahu macam mana untuk mencegah dia. Hmm. Baik. Terima kasih Dr. Jadi um mungkin saya sebelum saya bagi tahu berkenaan dengan definisi keuzuran tu ataupun frailty um sebenarnya um istilah keuzuran ni um, dia sebenarnya sangat barulah kat negara kita but then uh, di negara luar barat sana sebenarnya diorang dah banyak buat kajian dan antara kajian uh, yang uh, mereka dapati sebenarnya is actually about 50% warga emas sebenarnya ada dah keuzuran. Hmm. Okey. Kenapa uh, sekarang ni baru kita nak cakap keuzuran sebab dia macam uh, satu preciser warning sign ya. Dia silent ya, pembunuh senyap untuk warga emas yang menyebabkan warga emas tu akan hilang fungsi dia, uh, kefungsian dia dan menyebabkan warga emas tu akan terus a uh, terlanta ya. Hmm. Uh. Jadi keuzuran atau frailty itu maksudnya um, daya tahan warga emas uh, terhadap sesuatu semakin berkurang atau hilang lah uh, dia maksudnya macam um, kita lebih tengok kepada kekuatan fizikal dia, ya? sebab dia ada banyak faktor. But then frailty ni sangat subjektif, Ya. tapi kalau kita tengok daripada segi fizikal mungkin kita boleh katakan uh, kalau seorang itu uh, daripada uh, dia independence, hmm. ya. Yeah? Dia, maksudnya dia boleh uh, melakukan aktiviti harian secara berdikari hmm. Tapi disebabkan oleh uh, faktor uh, uh, kesihatan dia ya, Ataupun faktor sosial Ataupun faktor emosi dia Yang menyebabkan um, um, warga emas itu sendiri tak boleh nak tahan Tak boleh nak cope Yang menyebabkan uh, dia punya uh, kefungsian itu makin merosot hmm. uh, dan uh, dia akan uh, duduk di wheelchair ataupun terlantar ya yeah. so hmm, basically oh, kalau yeah. macam kalau uh, secara uh, mudahnya hmm. kalau seorang tu umur 70 tahun hmm. umur sama 70 hmm. tahun hmm. Um, tetapi seorang yang frail hmm. dia uh, beza uh, def fungsi hmm. dia contoh macam punslike umur 70 tahun sangat aktif travel sampai oh, termeluh semua. <laughs> uh, tapi ada juga umur 70 tahun on wheelchair, mm. yeah, ada juga umur betul. 70 tahun uh, bedridden. So ini in mm. yang membezakan ni adalah jika seorang tu frail. Betul tak? Ah. Uh, that's why um, frailty ni kita tak boleh tengok daripada segi umur ya? Yeah? Mm. Sebab mm. Ah uh, tu yang saya bagi tahu tadi ah uh, wage ni sangat heterogeneous maksudnya dia sangat-sangat bergantung kepada reserve body mm, dia mm, sendiri uh, so reserve body ni sangat-sangat bergantung kepada dia punya lifestyle mm, cara dia makan cara dia fit mm, uh, buat aktiviti and mm, then uh, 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 maksudnya aktiviti seharian dia mm. Okey, antara uh, simptom ataupun gejala uh, keuzuran ni uh, uh, mungkin kita boleh lihat ada warga emas tu dia semakin lemah. Uh, maksudnya bangun pagi tu dia dah rasa sangat penat, ya. Yeah. Uh, kemudian a uh, cara berjalan dia ya yeah, semakin perlahan. Uh, kalau tengok um, berbanding dengan kebiasaannya dia semakin perlahan dan uh, mungkin bila rasa kaki tu uh, lemah ya yeah, dia ada risiko untuk jatuh ada hmm. boleh tersadung dan jatuh hmm. ya yeah? dan uh, selain daripada itu um, uh, simptom ataupun gejala fati itu adalah lemah cengkaman tangan hmm. kekuatan tangan ya yeah? dan uh, itu lebih kepada uh, fizikal tapi hmm. kalau daripada segi uh, sebab fati ni dia sangat besar dia hmm. ada fizikal dia ada ah uh, psikologikal. Kalau psychological ni uh, warga emas tu cepat mudah lupa-lupa. Ah -lupa. hmm. uh, kalau dibiarkan berterusan mungkin daripada lupa lupa biasa ya, yeah, uh, semakin teruk sampai tak ingat, uh, boleh hilang barang sampai tak boleh nak jumpa. Uh, yang makin teruk lagi lupa tu kita panggil nyanyok lah eh, nyanyok. Ah uh, di mana satu peringkat nyanyok tu sampai tak boleh kenal ahli keluarga. Hmm. Ya. Yeah. Uh, jadi uh, yang itu uh, lebih kepada psychological frailty dan um, um, benda-benda um, ni lah ya kalau kita dapat kesan awal hmm. ya yeah, especially um, uh, penjaga lah ya penjaga hmm. sendiri sebab kadang-kadang warga emas dia tak perasan benda ni ya uh, it, saya rasa ...education ni pun kita berikan kepada penjaga... ...dan komuniti mungkin jiran-jiran, kawan-kawan kan... ...yang tengok macam-lain macam kan kawan ni... ...dan nasihatkan mereka pergi ke klinik kesihatan... ...dan buat saringan. Dan sebenarnya... ...friety ni boleh dicegah. Tak semua warga emas akan mendapat keuzuran. Jadi, macam mana kita nak cegah keuzuran ni... ...yang inilah resepi dia. Macam mana kita nak make sure... ...di usia emas kita nak maintain sihat... Sebab tadi doktor pun sendiri cakap warga emas di negara Malaysia ni um, memang kita nak menjual arah negara tua dan kita tengok kebanyakan warga emas kita ya bila dia buat kajian daripada WHO tu ramai yang tak sihat. Hmm. Yang ini yang kita nak nak tekankan dalam sini sebab kalau kita dapat um, jaga kesihatan kita daripada awal lagi ya, tak semestinya tunggu di usia emas kita hmm. nak jaga kesihatan ya. Uh, kesihatan ni daripada mencegah penyakit-penyakit kronik lah hmm. ya kalau boleh jangan sampai dapat kencing manis, jangan sampai dapat darah tinggi, hmm. ya, kolesterol, uh, penyakit jantung dan sebagainya. Hmm. Uh, so maksudnya as early as possible at 40 years old actually hmm. or maybe earlier. Hmm. <laughs> so That's why exercise ataupun a uh, aktif dalam aktiviti fizikal kan? Ha uh, yang tu satu-satu cara macam hmm. mana kita nak aktif, ya. Yeah? Tapi kalau di usia emas pula jangan rasa alamak dah, dah lebih terlambat. 20 tahun ke belakang macam mana nak buat. Hmm. Hmm. Please uh, Jangan rasa ketinggalan Ataupun sebab dah terlambat Ya, yeah, terlambat. Tak hmm. Just start je hmm. Okay, buat je Okay, active dia ada satu yeah. kajian ni Doktor Kalau tak silap saya um, Dia untuk frailty ni Dia ha. tengok kajian ni um, Mereka yang um, melakukan exercise yeah. Dalam masa tiga bulan ha. Exercise untuk warga emas lah yeah. Which is um, untuk warga emas ni Dah senaman rintangan atau resistance exercise mm. Selama tiga bulan Um, dia boleh bukan saja mengelakkan frail ataupun uh, dia lebih frail mengelakkan tetapi dia boleh reverse apatah lagi kalau um, pemakanan dan juga exercise dilakukan ni baru 3 bulan so maksud dia kalau warga emas uh, meneruskan kedua-dua ni masuklah tadi penlibatan sosial yeah. um, dapat contoh di pamati kita yeah. uh, memang kita keuzuran ni feriti ni kita bukan saja boleh cegah eh uh, daripada teruk tapi dia boleh reverse kan betul doktor uh -huh. betul so uh, apa pandangan doktor um, apakah yang lain kita boleh buat lah untuk yang audience kat luar sana especially kalau mungkin warga emas pun mungkin anak-anak mereka boleh maklumkan kepada um, ibu bapa pak cik mak cik semua apa yang sebenarnya perlu dibuat mm. untuk mengelakkan keuzuran tofreti ni mm itulah um... Um, dia ada tiga je uh, hmm. untuk uh, apa ni penuaan sihat ya yeah. maksudnya untuk mencegah frete tu uh, bila kita dapat cegah frete, of course maksudnya kita akan menjalani uh, penuaan dan secara sehat lah kan hmm. okey jadi uh, first memang aktiviti exercise uh, exercise tu memang berfokus kepada resistant lah sure. resistant band tadi tu Um, di mana kita sebenarnya ada program hmm. ya sebelum ni kita buat community outreach uh, memang uh, saya ada warga mas yang ada masalah uh, lutut dan masalah sendi lah ya hmm. bila dia melakukan uh, resistant exercise tu uh, hmm. secara intensif ya 3 hmm. bulan um, dan kita ajar step-step dia uh, dan uh, daripada beliau tak boleh solat Um, apa ni dia dia solat uh, kena guna kerusi sekarang mm. ni boleh solat secara biasa sebab mm. it's actually ni bukan nak kata yalah you know, kita panggil boleh panggil testimoni, mm. <laughs> uh, testimoni. research lah okey mm. kita buat sam-sam simple uh, sharing ya yeah. mm. uh, yang mana memang betul sakit saya sendiri boleh solat seperti biasa itu mm. sangat amazing dan um, um, selain daripada itu pemakanan sihat lah okay mungkin saya nak touch sikit Um, pasal pemakanan sehat kat sini um, of course warga emas dia memerlukan um, makanan yang lebih protein based hmm. uh, sebab uh, bila makin menua um, akan berlaku uh, kemerosotan uh, fungsi otot hmm. uh, dan uh, kerapuhan tulang ya yeah? hmm. okey yang otot Aku tu nama dia uh, this a nama, nama of osteopor... sarcopenia. Uh, sarcopenia sarcopenia yes uh, hmm. we call it sarcopenia hmm. uh, di mana akan berlaku penyusutan susut uh, perat badan uh, tapi makan okey, dia orang sebenarnya tak ada masalah makan pun hmm. tapi tiba-tiba ada masalah uh, otot yang menyusut hmm. uh, dan juga dan um, uh, menyebabkan mereka lean lah ya, semakin hmm. mengurus sebenarnya tu tak bagus lah okay. hmm. dan um, untuk um, mencegah yang ini, mereka kena makan um, makanan yang protein based food tu contoh kena ambil susu dua kali sehari hmm. lepas tu at least makan telur lah dua biji hmm. ya sehari Uh, yang ini ada kontroversi sikit sebab ada yang kata kalau makan telur ada boleh effect kolesterol tapi it's actually good for warga emas okay. sebab warga emas sebenarnya um, dia dia makan pun tak banyak sangat pun <laughs> okey uh, jadi dia memang kena makan protein uh, base food tu untuk kekuatan otot dia uh, dan um, apa tu kadang-kadang ada yang tak boleh minum susu ke dan sebagainya tu kita boleh suggest ambil tempe a uh, tempe pun boleh <laughs> <Okay>. <laughs> sebenarnya oh uh, Jawa sama dengan tempe. ah <laughs> so tempeh <laughs> eh. ya and then kalau yang western sikit tu ambil lah cheese ya hmm. something nak so benda-benda yang um, boleh meningkatkan ataupun uh, mereka pun boleh ambil uh, of course uh, untuk kekuatan tulang ya eh, saya nak tentu sikit sebab uh, banyak kalangan warga mas kita ada masalah tulang tulang atau kita panggil osteoporosis yang mana bila mereka jatuh ya bila mereka frail ada uh, kejang-kejang kesuburan tu bila mereka jatuh boleh patah uh, yang menyebabkan dia orang daripada independence ya tiba badminton kan terlantar dekat rumah kan jadi uh, benda ni boleh dielak dengan hmm. ambil uh, suplemen kalsium uh, ataupun uh, kalau makanan yang tinggi kalsium tu yalah susu juga ya yeah. and then um, uh, apa uh, uh, apa tu, um, ya lah kalsium dan supplement, so um, basically, um, kalau ada masalah ni kita dapat detect awal, doktor uh, benda ni pun kita boleh uh, detect di klinik kesihatan sebab kita ada soalan-soalan um, uh, soalan dia hmm. dan uh, kita ada pakar pemakanan hmm. di klinik kesihatan yang boleh bantu untuk membuat counselling secara individu ataupun secara berkumpulan Mungkin hmm. Puan Zulaika, um, yeah. ada Pesanan-pesanan uh, kepada warga emas di luar sana uh, Apa yang perlu buat lah Mungkin satu minit untuk pesan dekat uh, Mungkin kalau bukan warga emas pun Mungkin anak-anak mereka yang tengok Apa yang perlu nasihat kepada ibu bapa mereka ke Pakcik-makcik mereka ke Ya, dia. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Di sini saya sarankan kita warga emas ni Ada tiga sepatutnya yang kena kerjasama Anak, kalau tak ada suami orang kata Kawan, rakan sebaya atau apa kan macam kalau warga emas ni Taruk lah kalau, Memang malas Semua banyak dia kata malas Bangkit tidur je malas, malas Kita tak boleh tanamkan semangat malas tu Kita bangkit tu Kita kena terus buat sesuatu Kalau kita malas Memang semua jadi malas Nawang itu kita Bangkit kita kena aktif. Apa tu fikir positif. Jangan ni tak boleh, ni tak boleh. Kita kata kita boleh, kita boleh, kita boleh. Buat apa pun kita rasa kita boleh. Jangan ala ala tak ayalah tunggu anak aku balik. Eh tunggu anak aku balik, ini tunggu anak balik. Cuba kita buat lakukan sesuatu. Benda tu akan settle. Tapi kita orang tua ni ala anak ada biar anak buat sikit-sikit anak -sikit, buat. Jadi diri tu dah ditanam macam tu. Jadi dia dah tak bergeraklah anggota tu. Agak tunggu anak balik tidur. Oh, Jangan tertelan-telan -tid. daripada boleh berjalan langsung tak boleh berjalan. Lepas tu satu lagi anak-anak kadang-kadang bila mak dah macam tu dia tak peka tentang kesihatan anak. Tak ada gigi tak nak buatkan gigi. Bukannya hmm. mahal sangat buat gigi. Padahal orang tua kalau nak makan nak kunyah. Kalau tak ada gigi susah kan dia makan yang lembut-lembut. Tak ada vitamin, hmm. tak ada zat. Mana nak datang tenaga kan? Kalau ada gigi macam saya tak ada gigi. Ini gigi atas bawah, gigi Hmm. Demi Allah saya cakap dah dekat berapa tahun saya pakai kan? Dah tiga kali buat. Alhamdulillah nak makan gigit, orang kata batu dengan kayu je <laughs> tak boleh Just, Semua okay. boleh, jadi kita macam sihat. Mata saya dulu saya operation, ni mm. tak pakai spek. Mm. Alhamdulillah kita orang nampak gigi penuh, mata terang. Ni mm. orang muda tu orang tua kan, betul tak? <laughs> ha, tapi benda tu yang menjadikan kita jadi macam awet muda. Kita rasa kita tak pernah rasa kita 70, kita rasa macam 40 je. Sebab kita aktif macam orang muda. Itu kita boleh buat, ini kita buat. Pagi-pagi panjat pokok lah, ambil mangga lah, ambil apa. Kita tak rasa kita tua. Kita tak harap anak. Saya sampai hari ni saya tak buat kerja saya tak pernah kan kata tunggu anak balik tak ada. saya akan buat sendiri lagi saya mampu saya buat sendiri tapi adalah macam benda-benda yang kita kata ha, nanti benda tu licin nak masuk kolam takut jatuh ha, jadi kita kena awasilah juga macam bilik air takut apa kita letak kerusi nak mandi kita tahu diri kita ni macam mana kita buatlah sesuatu untuk mencegah daripada keuzuran tu kan tak adalah dah tahu sakit macam saya operate mata dulu orang kata operate seminggu tak boleh tunduk tak boleh apa tapi saya kat rumah okey je bila kita nak masak telur dengan nasi dia nasi tinggal lah kan bukan kena asap pun lepas tu goreng telur kau letak kau pergi okay lah j masak tutup api angkat boleh makan tak payah eh tak boleh lah aku nak operate tak ada siapa nak jaga aku hmm. semua kita terpulang kepada kita kita fikir positif aja kita rasa kita boleh kita boleh jangan nak harapkan orang belum lagi sampai masa nak harap kalau lah dah ada terlentang tu auzubillah lah kan tapi selagi kita mampu kita buat sentiasa fikir positif itu aja bagi saya kita kena tangan positif kita boleh selagi kita kederat kita ada insyaallah boleh bangkit pagi jangan kata tak boleh malas ha, itu yang satu masalah jadi bebanan pada kita diri balik pada diri kalau ada kata malas memang malaslah Ah, ha. apa pun kita lakukan kalau kita dah cakap bangkit hari ni malaslah memang malas sampai malam malas saja lah jadinya ha. itulah bagi nasihat saya pada anak-anak muda kalau ada mak-mak tu orang kata tolonglah bantu kalau tak nampak mata tak nampak gigi tak ada tolong-tolonglah bawa kat klinik kajian bukannya mahal sangat tak sampai beribu pun kan orang ha. kata insya-Allah masa kita sihat seumur hidup lah insya-Allah Baik, terima kasih. Nasihat pun juga kasih nasihat yang sangat uh, golden, <laughs> golden nasihat from uh, seorang seorang uh, warga emas yang sentiasa fit Insya sepanjang Allah. hayat. Insyaallah. Insya Insya Jadi uh, <laughs> kita di akhir program uh, perform podcast ini uh, khas uh, episod fit emas uh, gaya hidup sihat usia emas uh, di mana uh, kita pun di ISN kita baru saja menjalankan program ni buat julung kalinya di hari, uh, di Hari Sukan Negara di mana uh -huh. program Fitmas ni kita uh, menekankan komponen uh, MAS iaitu uh -huh. pemakanan sihat kekal aktif dan penglibatan sosial uh, khususnya untuk warga emas untuk kita uh, mencegah keuzuran uh -huh. dan insyaAllah fit sepanjang hayat Terima kasih dari kami, terima kasih Dr. Azlan. Terima kasih, terima kasih Puan Delakah. Terima kasih kepada semua. Insya-Allah kita jumpa lagi di perform Podcast yang akan datang. Terima kasih.